Biar betik. Hampa kenal kan burung kasawali dan emu yang pernah aku cerita sebelum ni? Ni sepupu dia tapi versi kemetot. Ini ialah burung kiwi. Burung kiwi ni dari jenis Apteryx. Depa ni kecil saja, sama besar dengan ayam kampung. Burung kiwi ni memang endemik dekat New Zealand. Memang kat sana saja kita boleh jumpa. Burung kiwi tak boleh terbang. Sayap dia kecil dan bulu dia tak macam bulu burung pun. Macam bulu beruang pun ada. Berbeza dengan burung lain, burung kiwi ada lubang hidung dekat hujung paruh dia. Bukan saja-saja, tapi dia guna lubang hidung tu untuk bau makanan dalam tanah. Yang paling padu pasal burung kiwi ni, telur dia besar nu haramu. Telur kiwi dekat-dekat sama besar dengan telur emu dan kasawari. Nah, seh depa macam langit dengan bumi, tapi telur depa dah macam sama grade di supermarket. Kalau ikut kajian, berat telur tu 25% dari berat ibu kiwi. Aku tak tahulah macam mana dia nak terang tu.